A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, sekali lagi kita dipertemukan dalam sesi tazkirah, dan kali ini saya akan menyambung tazkirah saya dengan tajuk perkara-perkara sunnah dalam kita mengerjakan puasa Ramadan. Minggu lepas saya telah menerangkan tentang perkara-perkara yang wajib. InsyaAllah untuk minggu ini kita sambung perkara-perkara yang sunnah pula. Muslimin dan muslimah yang dikasihi, banyak amalan-amalan sunnah yang dapat dilakukan untuk mencapai keutamaan serta kesempurnaan dalam ibadah puasa. Meskipun tidak wajib, amalan sunnah tidak boleh untuk diabaikan. Allah Subhanahu Wa Taala akan melipat gandakan pahala seseorang yang sentiasa menjaga ibadahnya. Sunnah dalam puasa merupakan semua perbuatan yang dianjurkan untuk dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada banyak sekali hal yang dianjurkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya saat sedang berpuasa. Di antaranya ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada orang yang sedang berpuasa agar menyegerakan berbuka puasa ketika waktu maghrib telah tiba. Disunahkan kepada orang yang sedang berpuasa untuk mendahulukan berbuka puasa daripada menjalankan ibadah lainnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, la tazalu ummati bi khairin ma'ajjalul fitrah, yang bermaksud bahawa umatnya tetap berada pada kebaikan selagi menyegerakan berbuka. Kemudian disunahkan bagi orang yang sedang berpuasa ialah membaca doa ketika berbuka puasa, iaitu Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Disunahkan untuk kita berbuka puasa dengan memakan buah kurma atau air putih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada umatnya untuk memakan buah kurma saat berbuka puasa. Apabila tidak menemukan buah kurma, maka dianjurkan untuk meminum air putih terlebih dahulu. Makan dan melambatkan sahur juga adalah salah satu dari amalan sunnah ketika berpuasa. Tujuan bersahur untuk menahan kekuatan ketika sedang berpuasa. Selain itu, dalam sahur juga ada barakah, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh para sahabatnya untuk bersahur. Dari Abu Dzar radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud tidak akan hilang sifat kebaikan pada diri manusia selama ia mengakhirkan sahur dan menyegerakan berbuka puasa. Sunnah juga kita meninggalkan perkataan-perkataan yang kotor dan tidak baik, seperti memfitnah orang lain, berbohong, mengumpat dan sebagainya. Dalam berpuasa ini, kita bukan hanya menahan diri kita daripada makan dan minum, tapi yang lebih penting, kita juga disuruh menjaga mulut kita dari menfitnah, berbohong, mengumpat dan sebagainya. Disunahkan kita banyak berderma dan beribadah di bulan Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling gemar bersedekah, sebab bulan Ramadan adalah bulan yang mulia dan pahala berlipat ganda di dalamnya. Di bulan Ramadan, Allah juga berderma dengan memberikan rahmat, ampunan dan pembebasan dari api neraka. Lebih-lebih lagi di malam Lailatul Qadar. Menggabungkan antara puasa dan sedekah adalah sebab seseorang dimudahkan masuk syurga, dan gabungan ini juga memudahkan untuk kita meraih ampunan dosa dan selamat dari siksa neraka. Lebih-lebih jika kedua amalan tersebut ditambah dengan amalan solat malam, seperti mana maksud sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud puasa adalah pelindung dari api neraka, seperti senjata salah seorang dari kalian ketika ingin berlindung dari pembunuhnya.
Dalam puasa pasti ada cacat dan kekurangan. Jadi sedekah itulah yang menutupi kekurangan tersebut. Oleh kerananya, di akhir Ramadan, kaum muslimin disyariatkan menunaikan zakat fitrah. Tujuannya adalah menyucikan orang yang sedang berpuasa. Dalam bulan Ramadan ada satu solat sunnah yang kita tak akan jumpa pada bulan-bulan lain, iaitu solat sunnah tarawih. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Yang bermaksud, barang siapa menghidupkan malam Ramadan kerana iman dan mengharap redha Allah, maka akan diampuni baginya dosa yang telah lalu. Memperbanyakkan bacaan Al-Quran. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas bil khair wa ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa yu'ridu alaihi al-Quran. Maksudnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling baik dalam melakukan kebaikan dan paling baik dalam Ramadan saat ditemui oleh Jibril dan ia membacakan Al-Quran kepada Nabi. Alhamdulillah, marilah kita raikan Ramadan yang tidak lama lagi dengan meningkatkan amalan peribadi kita untuk mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita dapat maghfirah dan barakah pada bulan yang mulia ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menerima semua amal ibadah kita di bulan Ramadan ini dengan kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.